Hai hai hai, sihat ke belakang tu? Boleh dah buat menu untuk raya Haji Nati sup tulis ala Thai. Tahulah berapa kali nambah hari ni, memang sedap sangat. Tapi nak buat dia tak adalah susah sangat. Dan semestinya mahir masak menggunakan garam sasa. Okey, first kali kita rebus tulen ni sampai empuk. Masukkan hirisan halia dengan lengkuah. Lepas tu kita masukkan air. Kalau wangi kulit kayu manis jangan lupa. Daging dah empuk, kita boleh tutup api. Untuk bayar tumisan, tumis dulu bawang putih. Bila dah garing tu, boleh masukkan serai dan hirisan bawang Holland. Masukkan akar ketumbar, cili padi, daun limau purut. Kacau-kacau dia, siapa bayar ni laju. Bila dah laju tu, kita masukkan tulen hok kita rebus tadi. Masukkan sos ikan, mahir terkat pula video sos ikan tu. Lepas tu masukkan limau secukupnya, masukkan garam. Kalau nak masuk gula sikit pun boleh, tapi mahir tak letak. Mahir letak secukup rasa. Last kali mahir masukkan tomato dan daun ketumbar. Inilah kejadian rupa sup tulen ala Thai. Sedap sangat. Tok lelaki puji melambung-lambung. Siap suruh kita buka kedai pula Kak Kungkap. Bila buat sup tulen ni memang serasi sangat makan dengan kailan ikan masin, telur dadar, sambal belacan. Menu simple-simple je tapi sedap.